Okey, selain daripada cikgu-cikgu boleh tadi hantar tugasan ke buat kuis ke, cikgu juga boleh berkongsi bahan material pengajaran cikgu. Mungkin cikgu nak berkongsi lembaran kerja, cikgu nak berkongsi video. Jadi, kaedahnya cikgu perlu tekan classwork, cikgu tekan create, cikgu klik material. Okey. Okey, sekarang saya buat title kat sini adalah bahan video sejarah bab saya reka je lah saya negeri Selat katakanlah. Sila tonton esok di dalam kelas, sila berikan pendapat anda berdasarkan video ini. Katakanlah saya nak buat konsep flip classroom lah. Okey, topik okey. Dekat sinilah maksud saya kita boleh berkongsi bahan material. Mungkin bahan tersebut berada di dalam komputer kita, kita akan gunakan attach file. Katakanlah saya nak kongsi bahan daripada video saya. Dari mana ni? Saya pilih je lah. Contoh. Saya nak buat contoh je. Okey. Saya tekan upload. Okey. Ni kita kongsikan PDF kepada pelajar. Saya juga boleh kongsikan bahan daripada Google Drive saya. Katakanlah saya nak kongsi bahan daripada Google. Saya tekan add je lah. Contoh. Saya juga boleh kongsikan video YouTube. Video sejarah negeri Selat. Contohlah saya buat. Okey, dia akan tolong search. Saya pilih je add. Okey, saya dah kongsikan 3 bahan. Yang terakhir saya boleh kongsikan link. Contohnya mungkin blog sejarah tingkatan 3, katakanlah saya cari. Saya pun jumpa yang bagus. Okey, blog ni saya rasa pelajar perlu dapatkan. Jadi saya pun copy link atas ni. Saya kembali kepada saya punya paparan ni, saya klik link. Okey, saya paste kat sini. Saya add link. Nampak? Jadi ada 4 fungsi kita boleh berkongsi bahan material. Daripada komputer kita, daripada Google Drive kita, daripada YouTube dan link-link external. Kemudian saya boleh post lah kepada pelajar saya. Jadi itu cara kita berkongsi bahan material. Sekian, terima kasih. Okey semua, jangan lupa subscribe saya. Bantu saya. Bye.